Assalamualaikum dan hai, saya Siti Nurul Syamimi binti Asri dan nombor matrik saya ialah PTM 190707957. Saya merupakan pelajar semester 6 dari Kolej Politek Mara, Kota Baru. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Bersama saya lagi Cikgu Mimi. Mesti murid-murid semua tak tahu kan apa yang Cikgu Mimi akan kongsikan sebentar lagi. Sebelum membuang masa, hari ini Cikgu Mimi akan bercerita mengenai salah seorang Nabi di antara 25 orang Nabi pilihan Allah dan juga peristiwa-peristiwa penting yang berlaku. Jadi hari ini Cikgu Mimi akan bercerita mengenai kisah kelahiran Nabi Muhammad SAW dan juga peristiwa Tahun Gajah. Mesti ada yang tak kenal kan siapa Nabi Muhammad? Baiklah, Cikgu akan terangkan. Nabi Muhammad SAW ini merupakan Nabi terakhir pilihan Allah SWT yang bernama Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Nabi Muhammad SAW pula dilahirkan di kota suci Mekah. Di Mekah mesti ada Kaabah kan? Jadi mesti ada di antara anak-anak murid cikgu semua yang pernah pergi ke Mekah. Mesti best kan? Untuk pengetahuan anak-anak murid cikgu semua, Nabi Muhammad juga dilahirkan pada hari Isnin, iaitu 12 Rabiul Awal Tahun Gajah. Tahun Gajah? Apa pula ya Tahun Gajah ini? Apa pula ya yang dimasukkan dengan Tahun Gajah? Mesti ada di antara anak-anak murid cikgu semua yang tak tahu kan apa yang dimasukkan dengan Tahun Gajah. Baik cikgu jelaskan. Tahun Gajah merupakan antara peristiwa-peristiwa utama kelahiran Nabi Muhammad SAW. Anak-anak semua nak dengar tak kisah mengenai Tahun Gajah? Sebentar lagi Cikgu Mimi akan ceritakan secara ringkas mengenai peristiwa yang berlaku pada Tahun Gajah. Peristiwa Tahun Gajah ini berlaku melibatkan sekumpulan gajah, burung ababil dan kaum-kaum yang mempunyai salah faham berkaitan Kaabah. Pada suatu hari, Raja Abraham yang sangat kejam bersama pasukan-pasukannya yang sangat ramai yang juga menaiki gajah sebagai kenderaan menuju ke kota Mekah untuk menyerang Kaabah. Namun ketika dalam perjalanan, Abraham mendapati gajah milik pasukannya itu berhenti berjalan untuk menuju ke arah Mekah. Setelah dipaksa dan juga dipukul, gajah itu juga masih tidak mahu berjalan untuk menuju ke Mekah. Mesti sakit kan kalau anak-anak semua kena pukul dan juga kena paksa. Mesti anak-anak murid cikgu semua kesian kan akan gajah-gajah ini. Namun Raja Abraham yang bersikap sangat kejam itu terus memaksa gajah-gajah ini menuju ke kota Mekah. Dan dengan sifat Allah SWT yang maha berkuasa, datang sekumpulan burung ababil. Burung ababil dengan membawa batu-batu di paruhnya. Batu-batu itu sangatlah panas kerana ianya datang dari neraka. Mesti anak-anak murid cikgu semua tak tahu kan kenapa burung ababil ni datang. Jadi burung ababil ini datang dengan tujuan untuk melawan serangan gajah-gajah itu. Dengan sifat Allah yang maha berkuasa, burung ababil yang sangat kecil dapat melawan pasukan bergajah daripada menyerang Kaabah. Dan dengan itu Kaabah ini pun masih dapat diselamatkan dengan bantuan daripada burung ababil itu. Dan akhirnya
tentera bergajah ini juga tumpas. Oleh itu, pengajaran yang boleh kita ambil daripada kisah peristiwa tahun gajah ini adalah kita seharusnya bersyukur atas nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Kita juga haruslah berusaha untuk menyelamatkan agama Islam. Anak-anak mestilah kena buat kebaikan ya. Contohnya kena tolong orang yang susah, kena solat, mengaji dan benda-benda yang baik lagi ya. Jangan buat benda yang buruk. Jadi akhir kata daripada cikgu harap anak-anak murid cikgu semua akan ingat mengenai Nabi Muhammad SAW dan juga selalu melakukan amal kebaikan. Dan cikgu harap anak-anak murid cikgu semua ingat akan peristiwa tahun gajah yang cikgu ceritakan tadi. Jadi itu saja daripada cikgu Mimi buat kali ini. Bye, jumpa lagi.